Dulu ada satu hari tu, masa tengah musim panas, Alice ni tengah lepak chill-chill sebelah kakak dia yang tengah kusyuk gila baca buku. Tengah syok-syok macam tu, dia nampak seekor arnab tengah lari laju sambil membebel sorang-sorang. Aduhai, aku dah lambat sangat ni. Alice pun apa lagi? Dia pun follow lah arnab tu sampailah dia terjatuh masuk dalam satu lubang besar kat bawah tanah. Masa Alice sampai kat bawah tanah tu, dia tengok-tengok dah ada dalam satu rumah kecil ni. Dia pun usahlah sekeliling. Lepas tu terjumpa satu botol ada tulis sila minum. Sekali dia minum je air tu, terus badan dia jadi besar gila. Habis kepala dia terhantuk kat siling. Lepas tu bunyi bising tu dah buat arnab yang dia kejar tu terganggu pula. Las-las Alice berjaya kak keluar dari rumah tu. Arnab yang dia kejar tadi memang tak nampak bayang. Tapi dia terjumpa pula sepotong kek yang ada tulisan sila makan. Dia pun try lah gigit sikit kek tu. Tup-tup badan dia terus jadi kecil gila macam anak patung. Alice pun apa lagi, larilah masuk hutan sampai dia stop depan satu cendawan besar. "I tahu apa masalah you," kata seekor ulat peluncas kat situ. Alice pun makan cendawan tu dan terus badan dia jadi normal balik. Tengah syok merayau kat dalam hutan tu, tiba-tiba Alice terjumpa satu pot ni. Ada meja besar dengan 7 kerusi. Rupanya ada parti tengah on kat situ. Mad Hatter yang punya event. Jomlah join kita orang, ajak Mad Hatter kat Alice. Lepas tu, dia terus duduk lepak dengan pet dia. Alice pun layanlah teh secawan. Sekali, Mad Hatter ni start tanya soalan bukan-bukan kat dia. "Kenapa aku dipanggil aku?" Alice rasa macam nak marah pun ada dengan soalan merapu macam tu. So, dia pun terus angkat kaki caw dari parti tu. Alice sampai kat satu taman depan istana tu. Ada seorang tukang kebun ni tersalah tanam ros putih. So, dia pergi cat pula bunga tu bagi jadi merah. "Pancung kepala dia," jerit Bumaisuri tu. "I benci gila bunga ros putih. You pernah tak main kroket guna burung flamingo ke landak kecil ke?" "Pernah. Tapi I tak pernah lah pula main guna flamingo dengan landak tu semua.